Tarik ni dulu bagi pastikan apa dia ada orak dia lepas dah sini. Okey, insya-Allah kita tengok sat-sat. Okey, pegang ni. Jangan lepas. Ha, jangan lepas. Ha, okey. Okey, sat. Bismillah selawat pastikan ha. Okey, jangan kuat sangat. Okey, tekan bagi putus je. Ha, okey. Jangan angkat besar tu. Ha, okey, lagi sat. Jangan kuat lagi belakang lagi. Ha, okey. Tak apa.